Halo, kita tahu. Aja cai kami di Mega Tira. Kami yang perbes garis kaki kocong. Ini ada kita es tu. Bawal, bawal. View deh nasa kincar kami le. Ani malay alka kopi vanilla kocah. Bapin mama Dipin Santos Bapak kami alik Udah punya com Ya ada kita yang arti nih Mito-mito view Lihat masak pincah Ini baru menurut saya. Pagi pak harus saya tak. So gamla saya. Gambir bodoh saya. Kala-kala oke ya. Kala manci kala-kala oke ya. Ya masih darah mak. Woi, tiga lelik. Ramai lo. Ini, taruh amin jantam. Amin mama harus cai. Tancin jantam cari. Tiga lelik amin jantam. Ini ya. Ini tu cai. Saya mandir lah, bawa naun eh. Mereka bicara mah. Bondai cah. Kalau percaya garun, kami sampai lagi. Bondai cah. Ye darah sama pura ni. Ye jangan cakap lagi. Kita di pinjam sah. Ni awak nak cakap dollar sama dia. Daya daya sok berai sok itu. Ini aja es tu berai sok. Bondai sok itu. Ini aja bondai sok. Ya naza. Abah mian, dekik. Pergi deh cam. Ani ekcin. Kaja kaira, ani, kat sini lah lagi cem. Jangan laku, berlak sama kami. Like, share, dan subscribe kalau saya nak bersama lah. You.